Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Hayyikum bi tahiyat Islam kalimatan tayyibah wa mubarakan Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah dengan sebenar-benar takwa kepada Allah, dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan kamu orang-orang yang beragama Islam. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allah berfirman, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dan katakanlah perkataan yang benar. Nescaya Allah akan memperbaiki bagi kamu amal-amalan kamu dan mengampuni bagi kamu dosa-dosa kamu. Dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya maka sesungguhnya dia telah mendapat kemenangan yang besar. Ikhwati billah azakumullah, alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah SWT kerana kita berada di bulan haram, iaitu kita berada di bulan haji setelah Syawal, Zulqa'dah. Kita berada di 19 Zulqa'dah. Dua minggu lagi kita akan berada di ambang Zulqa'dah, dan apabila masuk Zulhijjah maka sesiapa saja di antara kita yang telah berniat korban maka dilarang baginya memotong kuku dan juga sebarang bulu yang ada di tubuhnya. Dan kita harap kepada semua kaum muslimin dapat berkorban, ya, setidak-tidaknya untuk diri kita dan keluarga kita. Memadai seekor kambing itu untuk satu keluarga, ya. Namun jika dia ada kelebihan, maka bolehlah dia berkorban untuk seekor lembu untuk 7 bahagian, ya. Jadi benda yang boleh korban tu apa dia? Lembu, kambing, unta, kerbau. Adapun ayam tidak termasuk, ya. Burung, ayam, itik itu tidak termasuk benda atau binatang yang boleh dikorbankan di hari Idul Adha ataupun hari Tasyrik, ya. Jadi kita tahu bahawa hari nahar itu, ya, hari di mana kita berkorban hanya 4 hari, iaitu pada 10 Zulhijjah, hari raya itu, kemudian diikuti 3 hari, hari Tasyrik, ya, 11, 12, 13 Zulhijjah. Ikhwati billahikumullah, jadi masih ada kesempatan kita untuk kita berusaha untuk mencari sedikit rezeki agar dapat kita berkorban pada tahun ini, ya, sama ada dengan seekor kambing ataupun satu bahagian daripada 7 bahagian unta, lembu ataupun kerbau. Kerana di Indonesia sekarang ni ada orang bawa unta, ya, dikorbankan. Kalau lembu, kerbau tu biasalah kan, ni unta dibawa. Tapi tidak masalah, ya.
Yang penting unta dengan lembu kerbau sama, 7 bahagian. Baik, ikhwati fillah azakumullah, kita masih lagi bicarakan tentang akidah. Dan kita mempelajari tentang akidah Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Sebelum itu kita nak mengimbau kembali tentang tujuan utama Allah SWT menciptakan kita di atas muka bumi ini. Setiap kita mesti tahu apa dia. Itulah Allah menyatakan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada aku. Keberadaan kita di atas muka bumi ini untuk ibadah. Itu ringkasnya lah. Ya, ibadah kepada Allah SWT. Sebagaimana Allah juga menjelaskan, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Katakanlah ya Muhammad, sesungguhnya nusuk, ibadah korbanku. Qul inna salati, katakanlah sesungguhnya salatku, wa nusuki, ibadah korbanku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, dan matiku, lillahi rabbil alamin, hanya untuk Allah. Jadi kalau kita memahami demikian, maka kita haruslah tentu berusaha mempelajari bagaimana beribadah kepada Allah dengan benar. Jadi ibadah ini bukan perkara yang boleh kita karang. Tidak. Ibadah suatu perkara yang telah dijelaskan oleh Allah dan Rasul. Dan Nabi sebagai pemimpin kita, penjelas kepada kita. Sebab itulah Allah menegaskan kepada kita, wa ma atakumur rasulu fahudhuh. Apa saja Nabi bawa, ambil. Ya, Nabi itu sebagai apa dia? Penyelamat, penjelas. Basyiran wa nadhira, beri kabar gembira dan kabar peringatan kepada kita. Allah mengatakan apa saja Nabi bawa, ambil. Wa ma nahakum anhu, dan apa saja yang dia tegah darinya, fantahu, tinggalkanlah. Jadi tidak lain tidak bukan, kita diperintahkan hanya untuk mentaati, ya, bukan kita buat yang lain daripada Nabi contohkan. Tidak, ya. Oleh kerana itu, banyak ayat dan hadis menerangkan kepada kita bahawa ibadah mesti kita mengikuti Nabi SAW. Dan Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala, jika kita belajar usul fiqh, ya, itu ada kaedah. Dan pernah kita belajar juga di sini usul fiqh dulu. Kalau siapa pernah ingatlah, kita belajar usul fiqh dulu, ya. Masalah hadis juga kita belajar, usul fiqh kita pelajari. Itu zaman arwah siapa ni, Ba'a ada, cikgu apa, cikgu Maisar lagi, dulu belajar usul fiqh. Apa dia? Al-aslu fil ibadah haramun, ataupun lit tahrim, duduk samalah, ya. Asal ibadah itu haram, tak boleh. Ibadah tak boleh. Illa ma jabi dalil, melainkan datang padanya dalil, baru kita boleh buat. Ada urusan dunia, al-aslu fil asya' al-ibahah. Urusan dunia harus, bahasa Melayu lah harus. Harus Indonesia lain, wajib bahasa Melayu. Asal urusan dunia itu harus. Harus ini bahasa Indonesia adalah boleh-boleh saja. Jadi urusan dunia, nak makan tempe, nak makan tahu, nak apa, boleh saja, terserahlah. Janji kita, orang kata apa, boleh masuk lah, ya. Ada orang tak lalu, itu urusan dia lah. Jadi urusan dunia apa dia? Harus. Melainkan
datang dalil yang melarang, baru tak boleh. Jangan terbalik. Urusan ibadah, tak ada Nabi larang kita nak sembahyang. Taubat. Ada isu sekarang ni. Mandi taubat. Ada isu juga. Baik. Yang jelas, setiap ibadah itu mesti ada dalil. Selesai. Ya. Karena Allah SWT menegaskan dalam Al-Quran, fas'alu ahla dzikr in kuntum la ta'lamun. Tanyalah kalian kepada ahlinya jika kamu tidak tahu. Jadi, dan banyak lagi ayat Allah mengatakan, la takfu ma laysa laka bi'ilm. Jangan kamu turuti apa yang kamu tidak ada ilmu. Innas sam'a wal basar wal fu'ad. Sesungguhnya pendengaran, penglihatan dan hati, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Semuanya itu akan diminta bertanggungjawaban. Ada telinga, ada mata, hati, gunakan untuk mencari ilmu, gunakan untuk belajar. Tak dapat, tanya kepada ahli dia. Dia akan menjawabnya dengan dalil, bukan dengan mimpi. Ya. Ada orang jawab mimpi. Tak boleh. Agama bukan mimpi. Agama dengan dalil. Qala Allah, qala Rasul. Jelas, ya. Karena itu dalam hadis 40 Allah terangkan, Nabi bersabda, innal halala bayyinun wal haramu bayyinun. Sesungguhnya yang halal itu jelas, yang haram juga jelas. Wa bainahuma umurun mustabihat. Dan di antara itu ada perkara yang syubhat. Itu pun Nabi mengatakan kepada kita bagaimana solusi dia. Famanittaqa an syubhati. Barang siapa yang menjaga diri daripada perkara syubhat. Bukan syubhat tak apa boleh. Dia jaga diri dia, tak nak melakukan perkara syubhat. Famanittaqa an syubhati faqad istabra'a an dinihi wa ardihi. Sungguh dia telah menjaga dirinya dan kehormatannya. Jadi perkara syubhat sebaiknya kita tinggalkan. Itu cara yang diajar oleh Nabi SAW. Bukan kita buat. Ya. Baik. Jadi ringkasnya apa dia? Keberadaan kita di atas muka bumi ini untuk beribadah kepada Allah SWT. Dan beribadahlah kalian sebagaimana yang telah Nabi contohkan. Ya. Karena kita umat Nabi, maka laksanakan syariat yang Nabi contohkan kepada kita. Kita bukan umat Nabi Hidir. Nak cari Nabi Hidir macam mana tak payah. Ya, dia hidup ke tak hidup itu bukan urusan kita. Kita ni diperintahkan mengikut syariat Nabi SAW. Ya. Lepas itu kena kita banyak belajar, memahami agama Allah, memahami sunnah Nabi untuk dapat kita laksanakan. Pada malam ini insya-Allah kita akan sambung kembali akidah Imam Syafi'i. Kalau tak salah pada pertemuan yang lalu kita dah ulang halaman 39 itu. Kata Imam Syafi'i, wa aqidu qalbi wa lisani. Aku simpulkan ikatan hati dan lidahku di atas keimanan bahawa anal Quran kalam Allah. Quran itu merupakan kalam Allah. Munazzalun ghaira makhluk, yang telah diturunkan dan dia bukan makhluk. Wal kalama fil lafzi wal waqfi bid'ah. Berkata tentang lafaz Al-Quran atau tawakuf, maksudnya tak tahu tentang Al-Quran, maka demikian bid'ah. Al-Quran itu mesti kita jelas. Al-Quran itu apa? Entah. Tak, jelaskan. Al-Quran itu kalamullah yang Allah turunkan kepada Nabi SAW. Al-Quran apa? Entah, tak tahu. Perkara ini kena jelas. Al-Quran apa dia? Kalamullah, firman Allah yang Allah turunkan kepada Nabi SAW. Ya. Dan dia merupakan mukjizat Nabi yang agung yang Allah pelihara sampai ke akhir zaman. Ya. Jadi iman itu adalah tutur kata dan tingkah laku. Dia bertambah dan berkurang. Kata Imam Syafi'i, aku beriman bahawa Allah boleh dilihat pada hari kiamat nanti, sebagaimana telah disebut dalam hadis daripada Rasulullah SAW. Tatkala aku mendengar firman Allah Ta'ala, sesungguhnya mereka ni orang kafir akan terhijab dari melihat Tuhan mereka.
Surah Al-Mutaffifin tu, ya, ayat 15. Orang kafir akan terhijab, maksud tak boleh lihat. Jadi di sini menunjukkan kepada kita bahawa orang beriman berada dalam redha Allah tanpa hijab, akan melihat Allah, ya, secara langsung, ya. Ini tanpa sebarang syak lagi. Kemudian di situ ada syair-syair, kita tinggalkan syair itu, ya. Syair Imam Syafi'i. Yang penting kita kesimpulan tadi, ya. Kita masuk kepada tajuk berikutnya, yaitu bab nassi madhhab Syafi'i radhiyallahu an fi sifatillah ta'ala. 47 tu, ya. Bab nas mazhab Syafi'i rahimahullah, ya. Sepatutnya rahimahullah, bukan radhiyallahu. Fi sifatillah, tentang sifat Allah Ta'ala. Perkara ini kena jelas, ya. Banyak syubhat-syubhat yang dilontarkan tentang sifat-sifat Allah. Jadi orang beriman, kita beriman kepada Allah dengan nama dan sifatnya yang maha sempurna. Mustahil bagi Allah memiliki sifat kekurangan, ya. Itu orang mukmin mengimani demikian. Segala sifat Allah merupakan sifat sempurna bagi Allah. Mahsi Allah menyerupai makhluk, dan mahsi Allah daripada sifat kekurangan. Baik, mari kita lihat di sini. Itu sanad. Akhbarana Abul Qasim Abdullah bin Al-Hasan bin Muhammad Al-Khallal Al-Hafiz di Baghdad. Haddatsani Abi rahimahullah, haddatsana Muhammad bin Al-Abbas Al-Mukhallis. Akhbarana Abu Bakar bin Abi Dawud. Akhbarana Ar-Rabi' bin Sulaiman qal sa'altu Asy-Syafi'i rahimahullah an sifatin min sifatillah azza wa jal faqal. Ini sanad dia. Itu Rabi' bin Sulaiman, dia kata, aku berkata kepada Imam Syafi'i tentang sifat dan sifat Allah Azza wa Jal. Faqal, lalu Imam Syafi'i menjawab. Apa? Ini jawapan Imam Syafi'i. Bila bicara tentang sifat Allah, ini apa kenyataan Imam Syafi'i. Perhatikan. Haramun 'alal uquli an tumathil Allah Azza wa Jal wa 'alal awham an tahuddah wa 'alal zununi an taqta wa 'alal nufusi an tufakkar wa 'alal dhamairi an ta'ammaq wa 'ala khawatira an tuhit wa 'alal uqul an ta'qila illa ma wasafa bihi nafsahu aw 'ala lisani nabiyhi sallallahu alaihi wasallam. Ini statement Imam Syafi'i, kita faham. Apa maksud dia? Haramun 'alal uqul. Haram bagi akal kita untuk apa? Tumathil Allah, untuk membuat perumpamaan bagi Allah. Haram bagi waham. Waham itu apa dia? Kita sangka-sangka, waham, meletakkan had baginya. Dan haram bagi sangka-sangkaan manusia untuk meletakkan kepastian berhubung sifat Allah. Haram bagi jiwa untuk memahami hakikat Allah. Haram bagi hati nurani untuk berfikir dengan mendalam tentang zat Allah. Haram bagi lintasan hati kita untuk meliputi ilmu tentang Allah. Haram bagi minda kita memikirkan kecuali sifat yang disifatkan sendiri oleh Allah bagi dirinya maupun lisan nabinya sallallahu alaihi wasallam. Maksudnya apa? Contohnya begini. Banyak ayat Quran mengatakan perkataan wajhullah. Dalam Quran kan wajhullah, wajah Allah. Haram bagi kita nak menggambarkan wajah Allah macam wajah kita, wajah binatang, tak boleh. Haram, tak boleh.
Ataupun lintasan hati kita nak bayangkan Allah betul, tak boleh. Ataupun kita mengandaikan dalam pemikiran kita nak bayangkan, tak boleh. Haram semua tu. Jadi kita faham demikian, maka bila kita kata tentang Allah, wajah Allah, kita beriman, ya Allah ada wajah. Yaliku bijalalihi, yang layak bagi Allah dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Maha suci Allah menyerupai makhluk. Ya. Allah mengatakan ayat lain, laisa kamislihi syai'un wa huwas samiul basir. Laisa kamislihi syai'un. Maksudnya Allah itu tidak satu pun sama dengan makhluknya. Dia Maha mendengar, Maha melihat. Oleh kerana itu ulama salaf apabila menerangkan sifat-sifat Allah, Allah ada wajah. Ya, Allah ada wajah yang layak bagi Allah dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Maha suci Allah menyerupai makhluk. Yadullah, tangan Allah. Allah tangan, ya. Yaliku bijalalihi, laisa kamitslihi syai' wa samil basir. Allah ada tangan, ya, yang layak bagi Allah dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Maha suci Allah menyerupai makhluk. Boleh faham? Jadi dia bataskan semua sifat Allah, dia letak tempat yang sempurna. Allah di mana? Di arasnya. Ya, di arasnya. Kata Allah, Ar-Rahman al-Arsy istawa. Ya, yang layak bagi Allah dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Maha suci Allah menyerupai makhluk. Nampak bagaimana ulama salaf meletakkan? Bukan dia tukar makna. Itu namanya takwil. Wajah Allah, bukan wajah Allah. Maksudnya qudratullah, kekuasaan Allah. Tangan Allah, bukan tangan Allah. Yadullah maksudnya qudratullah. Allah menguasai. Istaula, Allah berada di arasy. Bukan berada, bukan istawa. Istaula maksudnya. Dia menukar, itu namanya dalam masalah namanya takwil. Takwil demikian memerlukan dalil. Sebab tu ulama salaf dia tak takwil sifat. Semua macam tadi. Wajhullah yaliku bijalalihi laisa kamitslihi syai'un wa samil basir. Yadullah yaliku bijalalihi. Sama juga tangan Allah yang layak bagi Allah. Boleh faham tak ni? Jadi bila kata wajah Allah yang layak bagi Allah, Allah tak sama dengan makhluk. Kata tangan Allah yang layak bagi Allah, Maha suci Allah menyerupai makhluk. Nampak? Jadi haram bagi kita untuk mengandaikan seperti manusia atau sebagainya. Jadi akal kita tidak boleh memahami atau tidak boleh memikirkan, ataupun hati kita nak mengandaikan, lintasan hati kita nak membayangkan demikian pun tak boleh. Itu maksudnya, ya. Oleh kerana itu akidah Ahlussunnah, dia kata Ahlussunnah apa dia? Imam Abu Hanifah. Ada isu itu kan, ada orang condemn Imam Abu Hanifah. Kita sepakat Imam Abu Hanifah dia guru kepada Imam Malik. Imam Malik, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i murid kepada Imam Malik. Imam Malik guru kepada Imam Syafi'i. Begitu juga Imam Ahmad. Imam Ahmad murid kepada Imam Syafi'i. Jadi empat imam ini, Imam Ahlussunnah wal Jamaah sepakat. Orang tak pertikaikan akidah mereka. Tapi kalau ada orang pertikaikan, orang itu masalah. Orang yang pertikai itu orang masalah. Karena kita tahu manusia itu tak semua sempurna. Tapi akidah dia jangan dipertikaikan. Akidah Ahlussunnah. Masalah adil lemah dia pakai itu kelemahan masing-masing. Tapi akidah imam empat ini sepakat dia ada Imam Ahlussunnah wal Jamaah. Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad. Keempat-empat imam ini muktabar, akidah yang tidak diragukan. Iaitu bila bicara tentang Allah, di mana Allah sepakat mengatakan Allah di arasy, bagaimana Allah menyatakan di arasy-Nya, yang layak bagi Allah dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Maha suci Allah menyerupai makhluk. Boleh faham Jadi semua sifat Allah serah kepada Allah. Ada tangan, ada mata, tak boleh kita samakan dengan makhluk. Tak boleh. Haram. Itu jelas. Sebab itu kita pun tak faham. Sebagian orang mengatakan Allah di mana? Allah di arasy. Berarti menyamakan dengan makhluk. Tak ada. Tak ada orang faham demikian. Allah di arasy-Nya yang layak bagi Allah lah. Allah turun ke langit dunia layak bagi Allah lah. Kerana hadis begitu. Kita beriman saja.
Kerana Allah Maha berkuasa kan. Jangankan bicara tentang Allah, muka kita dengan muka binatang tak sama kan? Muka ayam, manusia pun dah berbeza. Macam mana kita nak samakan? Tu muka kuala, muka tembok pun dah lain dah. Muka kuali pun dah lain dah. Bagaimana kita nak, tak boleh. Jadi bila bicara tentang sifat Allah, Imam Syafi'i mengatakan haramun al-uqul, haram akal kita nak bicarakan, nak mengandaikan, tak boleh. Sebab itu kena faham di sini akidah. Sebab sebagian kaum muslimin bila kata di mana Allah, dia tak nak kata Allah di arasy. Dia kata dia Allah di mana-mana. Mana dalilnya? Kita minta dalil. Mana dalil Allah di mana-mana? Tak ada. Allah di arasy. Semua ayat semesta wal arsy, ar-rahman al-istawa, semua begitu. Jadi kita beriman Allah di arasnya. Macam mana tak tahulah. Yang layak bagi Allah dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Boleh faham ya? Jadi sifat Allah itu kita serah kepada Allah. Allah Maha sempurna dan tidak menyerupai makhluk. Ini akidah, pegang betul-betul. Jadi kalau orang tanya di mana Allah, Allah di arasnya. Allah berfirman Ar-Rahman al-Arsy istawa. Macam mana? Yang layak bagi Allah dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Masya Allah menyerupai makhluk. Full stop. Boleh faham ya? Dalilnya laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Tak satu pun yang sama dengan Allah, dia mendengar, melihat. Sudah. Semua begitu. Baik. Jadi haram bagi minda untuk memikirkan tentang sifat Allah, kecuali apa yang Allah terangkan bagi dirinya dalam Al-Quran dan apa yang Nabi terangkan dalam hadis. Jadi kita beriman saja. Itu maksudnya ya. Kemudian halaman 51, akhbarana asy-syekh Abu Ya'la Al-Khalil bin Abdullah bin Abdul Rahman bin Ahmad Al-Kazwini Al-Hafidh. Ana tu maksudnya akhbarana Al-Qadhi Abu Sa'id Al-Qasim bin Al-Qamah Al-Abhari. Akhbarana Abu Muhammad Abdul Rahman bin Abi Hatim Ar-Razi. Akhbarana Yusuf bin Abdul bin Abil A'la Al-Mukri. Ini semua sanad dia. Dia kata sami'tu Aba Abdullah Muhammad bin Idris. Aku mendengar Aba Abdullah iaitu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i lah. Aku dengar Imam Syafi'i. Yaqul, dia berkata. Apa kata Imam Syafi'i? Ini penting kita fahami. Sebab bila kita menyatakan kita mengikut mazhab Syafi'i, bukan sekadar fiqh Imam Syafi'i, akidah Imam Syafi'i kita kena tahu juga. Ya. Sama ada dia nak ikut tak ikut cerita lain. Bila kita mendakwa kita mazhab Syafi'i, bukan fiqh saja nak ikut, akidah juga kita kena ikut, kerana Imam Syafi'i berakidah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Ya, berakidah salaf. Apa kata Imam Syafi'i? Wa qad su'ila an sifatillahi azza wa jal wa ma yu'minu bih. Faqala lillahi ta'ala asma'un wa sifatun ja'a biha kitabuhu wa akhbaraha wa akhbara biha nabiyyuhu sallallahu alaihi wasallam ummatahu la yasa'u ahadan min khalqillahi ta'ala qamat alaihi hujjatu radduha lianna al-Qur'ana nazala bihi waddaha an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qawlu bihi fima rawa anhu al-adl. Jadi dinyatakan di sini ketika ditanya tentang sifat Allah dan soal keimanan beliau, dia kata Allah Ta'ala memiliki nama-nama dan sifat-sifat tertentu yang datang dalam kitabnya, maksud daripada Al-Quran, dan dikhabarkan oleh nabinya kepada umat baginda. Sesiapa yang telah tertegak hujjah atasnya, tidak boleh dia menyangkal, maksudnya tak boleh menolak, kerana Al-Quran itu sendiri diturunkan dengan perkara tersebut,
dan sahih daripada Nabi daripada Rasulullah SAW bahawa baginda mengatakan demikian melalui riwayat-riwayat perawi yang adil. Jadi apa saja yang Allah terangkan dalam Quran dalam hadis yang sahih, maka kita hendaklah mengimaninya. Contoh hadis tentang Allah turun ke langit dunia, ini sahih, kita beriman. 1/3 malam, kita beriman. Turun bagaimana kita tak tahu, tapi Allah turun, iya, Allah turun ke langit dunia. Oh, kalau turun tu dia nak kira waktu malam di Malaysia malam macam mana tu? Nah, kita dah fikir ni tak boleh. Haram bagi akal kita memikirkan demikian. Tak boleh. Allah turun, ya, kita beriman. Yang layak bagi Allah dengan kebesaran dan kemuliaan Allah. Masya Allah menyerupai makhluknya. Sudah. Karena benda ni kita tak boleh fikir. Akal manusia tak boleh fikir tentang sifat Allah. Ya. Kita diperintahkan apa dia? Beriman saja dengan sifat Allah. Ya. Jadi apa Nabi khabarkan, kita beriman. Apa yang Allah khabarkan dalam Quran, kita beriman. Baik. Seterusnya, fa in khalafa dzalika. Ini penting ni. Kata terbaca kitab Arab ini. Fa in khalafa dzalika ba'da thubutil hujjah alaihi wa huwa kafirun billah. Wa amma qabla thubutil hujjah alaihi min jihatil khabar fa ma'dzurun bil jahli li'anna al-ilma dhalika la yudraku bil aqli wala bir riwayati wal fikr. Sekiranya in khalafa dhalika, dia menyalahi perkara tersebut setelah tetap hujah, maksudnya telah jelas hujah ke atasnya. Jadi dah diberitahu begini hadisnya, jelas ayatnya, tapi dia tetap menolak. Boleh faham ya? Walaupun dia dah diterangkan kepadanya ayat begini, begitu hadis yang sahih begini, dia menolak. Ya, dah jelas dia menolak, maka dia kafir dengan Allah. Ya, bila Allah terangkan dalam Quran dia menolak juga, maka dia terkafir. Ya. Namun sebelum tertegak hujah atasnya dari surah khabar wahyu, diberi uzur. Kalau dia tak tahu, ada keuzuran, mungkin sebab dia jahil, dia tak tahu. Ya. Hal itu kerana pengetahuan tentang perkara tersebut tidak mampu dicapai oleh akal, penelitian maupun pikiran. Jadi kalau orang menolak itu, tengok dulu. Jangan kita nak mengkafirkan, jangan. Kita bukan tugas kita mengkafirkan orang, tidak. Beritahu dia, ini ayatnya, ini hadisnya. Mungkin dia tolak selama ni, dia tak tahu. Dia beritahu Quran ini, ayatnya begini, hadisnya begini, hadisnya sahih begini. Namun setelah itu juga dia nak tolak, itu kata Imam Syafi'i, setelah tegak hujah dia menolaknya, itu kafir. Boleh faham tak? Jadi bukan kita nak mengkafirkan, tak ada kerja kita nak mengkafirkan orang. Kita nak beritahu sifat Allah begini, begini, begini. Ini Allah khabarkan, kita wajib beriman. Tapi kalau dia ditegakkan hujah, jelas ayatnya, jelas hadisnya, dia menolak, maka demikianlah dikafirkan Imam Syafi'i. Ya. Satu kita kena baca bahasa Arabnya dulu, biar faham. Jangan kita ambil setengah-setengah. Banyak kes-kes yang kita lihat, dia mengatakan bahawa imam ini ulama ini mengkafirkan Imam Nawawi. Betul ke? Mari kita lihat. Tak ada pun statement begitu. Tapi pasal dicanang, minta bukti tak ada. Sebab tu hati-hati kita dalam kita menghukum. Dan tugas kita sebenarnya bukan menghukum. Kita ni dalam dakwah, slogan dakwah dia kata nahnu du'at. Kita ni pendakwah. Du'at ni jamak daripada da'i. Da'i pendakwah lah, orang yang berdakwah. Du'at plural dia. Nahnu du'at. Kita ni du'at. Kita ni pengajak, penyeru, pendakwah. La qudat. Qudat ni jamak daripada qadi. Bukan penghukum. Kita bukan nak menghukum orang. Tak. Kita nak ajak orang. Kita ajak orang, dia terima, alhamdulillah. Kita ajak, dah beritahu, tak terima, urusan dia dengan Allah. Tapi kita telah menyampaikan ilmu. Begitu. Nak paksa orang, jangan. Bukan urusan kita.
Boleh faham ya? Dalam berdakwah begitulah. Jangan orang tak ikut. Ini kita dah ajak, dah beritahu dia ni. Orang tolak juga. Angkat pihak. Tak payah. Itu urusan dia dengan Allah. Tapi dah beritahu dah. Kewajipan kita menyampaikan. Sudah, begitu. Ya. Boleh faham ya? Jadi masalah akidah kena jelas. Bukan main-main. Contohnya Imam Syafi'i mengatakan tentang Al-Quran. Jangan ragu-ragu. Quran itu firman Allah yang Allah turunkan kepada Nabi. Yang kita tak tahu. Jangan kita tahu. Kena beritahu. Jelas. Tak boleh kata tak tahu. Quran semua orang seluruh Malaysia, seluruh dunia tahu Al-Quran. The Holy Quran kan orang sebut. Quran Majid kah? Tak kisahlah. Ya. Rasam Osmani kah? Baghdadi kah? Yang penting Quran seluruh dunia sama. Apa Al-Quran? Dia bukan makhluk. Dia firman Allah. Kalam Allah yang Allah turunkan kepada Nabi-Nya. Sudah. Kita wajib beriman. Sebab itu rukun iman apa dia? Beriman kepada Quran ada, malaikat ada, kepada Rasul ada kan? Pada hari kiamat, pada qada qadar. Itu keiman. Kalau kita tak beriman, kafir kan? Sebab itu hal demikian kena jelas. Masalah akidah kena orang kata kena tuntas. Kena tak ada ragu-ragu ni. Kena clear kan. Kalau ragu-ragu tu tak boleh. Allah di mana? Allah di arasnya. Yang layak bagi Allah. Adakah Allah bersama kita? Ya, Allah bersama kita dengan ilmunya. Allah Maha mendengar, Maha melihat. Begitu. Ya. Bukan Allah di mana-mana, tak ada. Allah di mana-mana. Allah di arasnya. Tapi Allah Maha mengetahui, Maha mendengar, Maha melihat apa yang dilakukan atau lintasan hati hamba-Nya. Allah Maha mengetahui. Nah, begitu kita menjawabnya. Ya. Baik. Kita sambung kembali pernyataan Imam Syafi'i. Ya. Imam Syafi'i mengatakan bahawa kalau ada orang menyelisihi setelah tegak hujah. Setelah tegak hujah maksudnya telah terang, dia tolak, baru ada orang itu dikatakan kafir. Tapi kalau dia tak tahu, jangan kita mengkafirkannya. Ya. Seterusnya, wa nahwu dzalika akhbarullah subhanahu iyana annahu sami'un basirun wa anna lahu yadayhi biqaulihi bal yadahu mabsutatan wa anna lahu yaminan biqaulihi was samawati matwiyatun biyaminihi wa anna lahu wajhan biqaulihi kullu syai'in halik illa wajhah wa qawlihi wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram wa anna lahu qadaman biqawlihi hatta yada'a ar-rabbu fiha qadamah yani jahannama wa annahu yadhaku min abadihi al-mu'min biqawlihi sallallahu alaihi wasallam lilladzi qutila fi sabilillah innahu laqi Allah wa huwa yadhaku ilaihi. Ini contoh-contoh yang dibawa yang terdapat dalam Quran. Baik, Allah menghabarkan kepada kita bahawa Dia Maha mendengar dan Maha melihat, bahawa Dia mempunyai dua tangan berdasarkan firman Allah. Allah mengatakan bahkan kedua tangan Allah sentiasa terbuka, mabsutatan. Tangan Allah sentiasa terbuka. Dan tangan kanan bersandarkan firman Allah, dan langit-langit tergulung dengan tangan kanannya. Bahawa Dia mempunyai wajah berdasarkan firman Allah, setiap sesuatu akan binasa kecuali wajahnya. Semua tentang tangan Allah, wajah Allah. Kemudian apa lagi? Diterangkan di sini apa dia? Tentang kaki, qadamah, ya. Kita baca dulu ya. Allah bahawa Dia mempunyai kaki berdasarkan sabda Nabi, sehingga Tuhan meletakkan kakinya di neraka jahanam itu. Bahawa Dia tertawa kepada hamba-Nya yang beriman berdasarkan sabda Nabi berkenaan orang yang terbunuh jalan Allah SWT. Sesungguhnya dia bertemu Allah dalam keadaan Allah ketawa kepadanya. Allah senang orang yang beriman yang berjihad itu di jalan Allah SWT. Jadi semua sifat tentang wajah,
tentang muka, tentang apa, tangan, tentang Allah ketawa, ya, semuanya itu kita serahkan kepada Allah SWT. Ya, kita mengimaninya. Seterusnya, dia tak habis lagi tu, kita teruskan. Wa annahu yahbita kulla lailatin ila sama'id dunya li khabari Rasulullah sallallahu bidzalika wa annahu laysa bi'awara li qauli sallallahu alaihi wasallam idh dhukira dajjalu faqal innahu a'waru wa inna rabbakum laysa bi'awar. Apa maksudnya? Dinyatakan di sini bahawa dia Allah turun ke langit terendah berdasarkan perkabaran Nabi tentang perkara tersebut, bahawa dia tidak buta sebelah mata berdasarkan sabda Nabi SAW tatkala disebut Dajjal. Baginda bersabda, sesungguhnya Dajjal itu buta sebelah mata, sesungguhnya Tuhan kamu semua tidak buta sebelah mata. Jadi apa yang diterangkan kepada Nabi, oleh Nabi kepada kita, kita beriman Allah tidak buta. Kan Dajjal tu matanya buta satu. Beriman. Kita tidak boleh mengandaikan. Nak bayangkan, tak boleh. Beriman saja. Semua sifat Allah kita beriman. Dan kita meyakininya bahawa segala sifat sempurna milik Allah. Dan segala sifat kekurangan mustahil bagi Allah. Dan Allah tidak sama dengan makhluk. Full stop. Ya. Seterusnya. Kita ambil sikit lagi ya. Wa innal mu'minina yarau anna rabbahum yawmal qiyamah kama yarau al-qamar lailatul badr wa anna lahu isba'an biqauli Nabi SAW ma min qalbin illa wa huwa baina isba'i min asabi'ir rahman azza wa jal. Yaitu bahawa sesungguhnya orang yang beriman akan melihat Allah, ya, akan melihat Tuhan mereka pada hari kiamat. Jadi nikmat yang paling besar, dan kita meyakini, akidah Sunnah wal Jamaah meyakini bahawa orang beriman akan melihat Allah nantinya pada hari kiamat. Sebagaimana mereka melihat bulan pada malam ia mengambang. Maksudnya jelas lihat depan mata. Bukan kiasan, bukan bayang-bayang, tidak. Para beriman akan melihat Allah dengan jelas. Dan merupakan nikmat yang paling besar yang Allah berikan kepada orang beriman. Dan bahawa dia mempunyai jari berdasarkan sabda Nabi, tiada walaupun sekeping hati melainkan ia berada di antara dua jari-jari Ar-Rahman Azza wa Jalla, berada di jari-jari Allah. Jadi kita beriman Allah, jari-jari Allah, ya, beriman dengan yang layak bagi Allah. Maksud Allah menyerupai makhluk. Full stop. Ya. Jadi semua sifat Allah kita serahkan kepada Allah, yang layak bagi Allah dengan kemuliaannya dan kebesarannya. Dan Allah tidak sama dengan makhluk. Semua begitu, ya. Kita menyerahkan kepada Allah SWT tanpa kita menukarkan maknanya. Fa inna hadhihi al-ma'ani allati wasafa biha nafsahu wa wasafahu biha ar-rasuluhu sallallahu alaihi wasallam fi ma la yudraku haqiqatu zalika bil fikri wa ru'yah. Sesungguhnya semua makna ini yang disifatkan sendiri oleh Allah bagi dirinya dan disifatkan sendiri oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, termasuk dalam perkara yang tidak mampu dicapai hakikatnya dengan fikiran dan penelitian. Semua kita serah kepada Allah. Jangan kita nak fikir-fikir, takkan. Ya. Begitulah dia bagaimana akidah Al-Sunnah wal Jamaah memahami sifat Allah. Jadi kalau orang kata Allah ada tangan, ya. Wajah, ya. Allah turun ke langit dunia, ya. Kami beriman semua tu dengan hadisnya, dengan ayat Quran, dengan hadisnya. Semuanya itu yang layak bagi Allah dengan kebesarannya dan kemuliaannya. Masya Allah menyerupai makhluknya. Full stop. Faham? Tanpa kita, kalau Allah turun tu siang ke malam, kat Malaysia ni sana tak dia fikir macam tu, dia fikir akan manusia macam tu, tak boleh. Imam Syafi'i katakan haram kita mikirkan demikian. Sudah, serahkan kepada Allah, kerana Allah Maha mengetahui. Tugas kita beriman saja.
Apa dia? Sami'tu, aku dengar. Sami'tu, aku dengar dan aku taat. Ya. Baik. Terakhir, boleh semua? Terakhir, wala nufakkiru bil jahli biha ahadan illa ba'da intihai al khabar ilaihi biha. Fa in kana al waridu bidzalika khabaran yaqumu bil fahmi maqama mutasyabiha musyahadati fi samai wajabatid dainunah ala sami'i bihaqiqati wa syahadatu bima ayana wa sami'a min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa nusbitu bihadhihi sifat wa nanfi anha at-tashbiha kama nafa at-tashbiha an nafsihi ta'ala faqala laisa kamli syai'un wa huwas samiul basir. Ini jelas. Apa dia? Kita tidak mengkafirkan sesiapa yang jahil, yang tak tahu tentang sifat-sifat ini, kecuali setelah sampai kepadanya berita tentangnya. Sekiranya khabar atau berita tadi memberikan kepahaman kepadanya, sama seperti orang yang menyaksikan dan mendengar sendiri wahyu tersebut daripada Rasulullah SAW. Wajiblah ke atas yang mendengar beriman dengan hakikat dan bersaksi dengan apa yang dilihat dan didengarnya Rasulullah SAW. Kita menetapkan semua sifat ini serta menafikan keserupaan makhluk dengan Allah, sebagaimana Allah sendiri menafikan keserupaan makhluk dengan dirinya, sebagaimana firman Allah Ta'ala, tak satu pun yang sebanding dengannya, dan dia maha mendengar lagi maha melihat. Ya, cukuplah untuk renungan kita pada malam ini berhubungan sifat Allah SWT. Jadi akidah Sunnah wal Jamaah menyucikan sifat Allah, meletakkan sifat Allah itu sifat yang mulia dan agung dan sempurna, dan mustahil bagi Allah memiliki sifat kekurangan. Okey, insya-Allah. Mudah-mudahan dapat dipahami, ya. Baca berkali-kali tak ada masalah. Akidah tu kena baca banyak kali. Baca berkali-kali. Tak faham tanya nanti. Ya, kerana masalah akidah bukan masalah main-main. Masalah asas. Sebab tu banyak orang tergelincir masalah akidah. Dia tak faham. Masalah akidah tak faham. Akhirnya menggunakan akal. Ya. Baik, cukuplah untuk hari ini. Semoga bermanfaat untuk semua. Pada minggu sudah kita tak dapat hadir kerana meraihkan jemaah haji, dan kita doakan kepada jemaah haji agar dimudahkan urusan mereka yang telah berangkat. Semoga Allah mudahkan perjalanan mereka, dan kita mohon kepada Allah agar mereka beroleh haji yang mabrur, insya-Allah. Dan kita juga akan menyusul, insya-Allah, ya. Yang belum lah, saya termasuk yang belum juga. Baik, cukup untuk malam ini. Sudah masuk waktu. Kita tutup majlis kita. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay.